bila mana-mana company pun dia akan start dengan dia punya campaign, dengan dia punya warm up kan. Jadi akan start dengan new year, new me. Kalau perasan bila I cycle dalam training, dalam group akan ada cycle kat situ, training new year, new me. Hari ni kita training in class, kenapa akak pilih tajuk new year, new me? Maknanya bila setiap tahun, bila tepat je pukul 12 tu, kita kata oh, happy new year. But how about you? You ada ke you new ke? Adakah you ada, adakah anda ada orang yang sama selama-lamanya, sama je kan? So kena ada some perubahan lah pada diri. Azam ke, what is your resolution? Apa azam you? Nak jadi lagi baik ke, jadi apa ke? So akak selalu advice pada korang. Okay, bila balik rumah tu, you ada ni, ambil pen, tulis you punya azam untuk 2018. Apa you nak? Lepas tu kalau, I tak tahu kalau kat government, kalau kat private, kita ada appraisal. Kan? So maknanya you sendiri yang evaluate. Bila I dah buat I punya azam tu, you kena tengok. Janganlah buat sampai hujung tahun baru you nak tengok. You buat dalam 3 bulan or every month. Macam contoh sekarang dah 6 hari bulan ni dah. Kan? So you akan tanya diri, dalam 6 hari ni apa yang I dah buat? What is the positive things I do 6 hari ni? Oh, hari ni I dah pergi ke training untuk dapat ilmu. Ilmu, I mencari ilmu. So maknanya is a good thing. So I dah buat dah benda baik selama 6 hari ni. Yeah. So this is like the talking about. Yeah. So ni akak akan campur lah bahasa Melayu sikit eh. Sebab you prefer akak cakap mix eh. Okay. So dekat sini kita tahu tak semua orang kaya dan berkuasa tu dia adalah talented, orang yang berpelajaran, charming or good looking. Agree tak? Kan? Tak semua kan? Okay. So, who is the young musician? Dia ni buta tau daripada kecil lagi. Tapi dia nak jadi big singer. So, biasa bila kita tengok artis ni semua nak full package. Kena cantik kan? Tapi dia ni buta. Tapi dia ada semangat nak jadi singer. Kan? Okay. Siapa ni? Mesti orang tak tahu kan? Tapi kalau korang tak tahu nanti korang boleh google lah siapa orang ni. His name is Ray Charles. The richest blind singer in the world. Dia adalah antara yang terkaya, ya, artis yang dekat dunia. Buta ni, ya, tapi dia very good at performance. Very sure. Bila you all free, you all google, ya. Okay, akak bagi second person pula. Siapa orang ni? Dia ni dulu-dulu, ya, masa dia kecil-kecil ni, dia ni tak talented langsung. Okay? Dia tak boleh bercakap. Dia problem nak bagi speech, nak bercakap dengan orang. Okay? Dia dah 80 kali pergi audition untuk dapatkan small role actor saja. Tapi kena reject. Ya? Yeah? Tom Cruise. Ya? Yeah? Okay, orang yang ketiga. Siapa ni? Dia ni daripada keluarga yang bermasalah masa kecil. Banyak orang percaya yang dia ni takkan sukses lah. Dia banyak kali dah cuba minta kerja tapi tak dapat sebelum dia successful. Okay? Okay? Sekarang dia dah multi-millionaire. The richest woman in the world. Oprah Winfrey. Ya? Kalau tahu sejarah dia ni, masa kecil-kecil memang ni lah. Family broken, ya? Okay. So yang ni membuktikan yang kita semua boleh berjaya. Ya? Yeah. Tak kisahlah you. You jangan rasa kecil hati. Alah, kat sebelah I ni, orang ni, orang apa, I ni biasa je kerja kuli-kuli ke? Tak ada. You don't have to limit you punya self. Dia pun orang biasa. I pun orang biasa. Betul tak? Jangan letak limit, ya? So means you pun boleh jadi successful. So nothing is impossible. Only you can overcome your obstacle. Maknanya, you jangan, tak ada impossible lah. Macam Wan, I bagi contoh Wan, dia main belasah je. I suka perangai dia. Dia main belasah je. Okay? Sebab dia percaya nothing is impossible. Ya? Yeah? Okay. Dia apa? Berusaha. So sekarang ni, yang korang kena faham, apa vision korang? Apa yang korang nak? Itu adalah aset yang sebenar. Korang tahu tak, kita ni Allah kurniakan ni, akal kan? Very strong. Itu, bila kita fikir, dia akan reflect kita punya action. Bila kita fikir, automatic kita punya action akan ni.
sebab dia connected. So you all have to always think positive. Kalau kata hari ni aku nak close lah satu, at least satu sebelum aku tidur. Kau dah cakap dah pesan-pesan dalam kepala. Percayalah. Mesti dapat. Kalau tak dapat pun at least sudah berusaha. So automatically you tak sedap tidur lah kalau I tak close satu case. Okay. All of us want to be a good in what we do, but how good do you really want to be? Orang nak jadi good ke, very good ke, the best in your field? Maksudnya, bila kita buat kerja sesuatu tu, okay lah, good. Okay? Tapi bila you buat lagi, improve, very good. Lepas tu, you buat lagi, you dah the best in your field. So, orang akan duk cari one je. Sebab dia kata, kenapa you cari one? Sebab dia memang bidang dia. Ha, kenapa you cari I? Kenapa I cari Rizal? Rizal, orang yang akan judge, bukan dia. Rizal okay, dia juga boleh, very good lah. Tapi kalau you nak master, you cari one. Ha, see, people like this. So macam mana kita nak jadi very good, the best in your field? Practice, make always perfect. Okay, maksudnya, kalau hari ni kita jumpa seorang, mungkin kita still tak improve. Jumpa lagi ramai, macam-macam lah soalan dia lempar, tak hang ke apa ke, kan? So, benda-benda ni akan ni, yang membuatkan anda jadi tahan nasak lah, tahan nasak dan lagi expert lah in your field, ya? Yeah? Okay, do not underutilize your true potential. Maksudnya, contohlah, okay, Rizal ni kata, Aika memang tak boleh masak. Okay, cuma bidang I ni je. Tapi you will be surprised. Riza, walaupun dia tak pandai, dia cakap tak pandai masak, tapi bila dia selalu tolong mak dia, automatically dia realize, ini boleh masak juga, not bad. Yeah? So you all tak tahu apa potential. Sebab tu dekat mana-mana company, even dekat bank pun dah ada talent management. Sebab kita manusia ni, kita banyak talented, kita multi, kita bukan robot. So macam bila dia orang bagi you all training, benda tu, why dia bagi you training? Sebab dia tahu you boleh, mungkin you boleh talented you dekat sini. I percaya juga some of you boleh menyanyi, kan? So, one person dia talented, dia bukan saja pandai buat sale. Contoh macam one, dia approach kat customer tu. Bila customer ni dia chef, dia takkan cerita pasal, ni dia akan cerita, dia chef. Dia start cerita pasal bidang dia. Kau faham eh? So, maknanya one also talented, dia cuba masukkan dia punya experience dekat chef tu. Faham eh? Faham maksud saya? Maknanya ada talented. Bila jumpa customer, customer cakap, boleh tak jumpa you dekat karaoke? Boleh, Nohan. Kita buat table talk dekat karaoke. Boleh? Tu nyanyi-nyanyi dekat, pandai juga engkau eh? Then, customer tu kata, kau ni boleh lah satu ni. Okay, kita register lah. Macam tu. So, means, use you punya talented, ya? Yeah? You ada true potential. Okay, the choice is you. We are the champions. Semua ni champion. Janganlah cakap macam baru-baru ni kan result keluar. Alah, anak hang champion lah. Anak aku tak ada salah. Semua champions. Sebab kita lahir memang pun dah ada juara kan. Kita dah dilahirkan sebagai juara. So, you always tell yourself we are champions. Eh? Okay. Banyak orang nak tengok. Alah, tunggulah. Cuman, jomlah masuk. Alah, tak apa. Hang masuk dulu lah. Nanti aku tengok dulu. Ya? Yeah? Biasa orang akan tanya. Dia suka macam tu. Sama lah. Orang-orang macam ni dia suka look see. Dia pergilah di kelas sepang. Dia nak tengok apa yang berlaku dekat di kelas sepang tu. So, people prefer like that. Okay? But, you kena ingat. Make things happen when you play. Be the best. Maksudnya, bila kita menyanyi, you try your best jadi the best singer. Walaupun vokal tu tinggi ke, you try juga tarik. Sebab you nak bagi the best. Kan? Apa-apa yang you nak buat tu, make sure apa you buat, apa-apa bidang lah you all buat tu, kena make sure you all buat the best. Best for yourself. Buat yang terbaik. So, tak adalah you rasa regret. Kata, alah, saya dah cuba dah the best. So, at least saya dah cuba, ya? Yeah? So, untuk success tu, you kena fikir big. Think big. Okay. Bila kita big dream, think big, it's free. Tak ada charge pun. Kan? Tak ada problem. You have to think big. Bila you think big, automatically go to the action. Macam contoh, I need zero knowledge pasal Bitcoin. Tapi I ada big dream. I fikir, I nak beli kereta Ferrari lah.
dalam tahun ni semua kawan hang gelap. Kau ni mimpi lah. Kan? Satu pun kau tak boleh close. Nak cakap gagap lagi nak fikir pasal Ferrari. Kan? Tak. You yang believe yourself. Tapi bila you buat tu, bila sampai satu stage kan, you tak achieve. You jangan sedih. You patut bangga. At least saya dah mencuba. Saya dah mencuba untuk mendapatkan. Okay? So don't stop to think big. Must be think big. Yeah? Okay. The strong will survive, but only the best will succeed. Betul. Bila your training, I tahu dekat camp your training kan, kan ada yang jatuh, betul tak? Yang the best will be succeed. Yeah? Okay, ask yourself, what do you really want? Akak pernah tanya ke orang juga, sebenarnya korang boring lah sini hidup ni. I rasa I nak berhenti lah. I tak tahulah apa nak buat. I nak kahwin tapi macam I rasa macam tak nak kahwin. I rasa I nak beli ni tapi dia tak sure apa dia nak dalam hidup dia. So, first you have to ask yourself, you want to be survival or achiever? Okay, you nak jadi achiever ke you nak survive? You kena tanya, eh? Nak jadi achieve tu, dia tanyalah diri you. I nak achieve. Achieve ni, achieve dalam apa? Banyaklah achieve. Ya? Yeah? Okay? So, you kena ada anjakan paradigma. Siapa tahu anjakan paradigma? Tak tahu eh? Paradigm shift. Okay, dia macam ni. Kalau you nak achieve sesuatu, you kena buat anjakan paradigma lah. Kena berubah. Ya? Yeah? Anda kena berubah. So, dalam paradigm shift ni, dia cakap, okay, when there is a paradigm shift, all your past, apa, S, yeah, all your past shift become zero. Maksudnya, apa-apa semua tukar pada ni. You kena jadi zero, kena start balik. We cannot become what we want to by remaining what we are. Yeah? Okay? Ini, akak bagi tahu ni. Kenapa akak bagi tahu semua benda ni? So banyak sangat bila dalam grup tu akak susahlah customer ni nak tukar mindset dia orang kan, sebab dia orang trauma lah dekat sebelum-sebelum pengalaman. Inilah yang korang gunakan strategi ni, ya, yeah? Change. Okay, first change dia orang punya pemikiran, fikir tukar negatif tu kepada positif. Bila you approach ke orang, dia orang akan cakap alah scam lah, ya, yeah, I dah pernah buat lah, rugilah, bla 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 kan. Semua negatif dekat you all. So how? Itulah challenging to you. You have to achieve. Okay, achieve ni mungkin you hari tu you tak berjaya close deal dengan dia. Dia tak berjaya nak register. Tapi you berjaya change dia punya mind. Ya? Yeah? So doing things the right way to generate the good result. Maknanya masa mula-mula you explain kat dia, buatlah benda betul. Ya, janganlah misleading ke apa kan. So bila you dah buat tu the best way, dia akan hasilkan good result untuk you. Ya? Yeah? Okay, change is about what? Character. Tukar karakter. Jangan malas. Jangan malas nak belajar. Belajar ni banyak cara. Melalui leader you yang ada pengalaman. Rajin-rajinlah jumpa leader you. Kan? Ini nak kena suap je, tanya leader. Leader pun ada bini, ada masa dia dengan family. Takkan nak kacau tengah malam nak tidur dengan bini, banyak-banyak peluk dah pergi on call kan. So respect lah kan, kesianlah leader kan. Leader pun okey-okey dia layan, dia tak boleh kata tak pula kan. So you have to ada kesian. So maknanya character tu, you have to change your character. You boleh belajar daripada pembacaan. Bila you all pergi ke mall tu, pergilah sesekali pergi ke kedai buku. Tengok buku yang berkaitan Bitcoin, teknologi, majalah tu. Beli. Tengok harga lah, letak balik. Baik aku beli baju. Okay? Change the character. Tu tahun lepas. Tahun ni kalau boleh, ilmu tu, ya? Yeah? Banyak cara. So, then you decide who you like to be, ya? Yeah? Okay. Ini tukar change. Change ni maksudnya daripada you, dan you pun change customer punya, you punya prospect, dia punya ni, ha? Mind. Be transform. You kena be transform lah. You have to stop being a coward. Coward tu, to be become a brave. Macam Riza. Customer tu, Riza duduk kedai mamak lah. Tengok customer tu, satu orang awet tu duduk dua seorang je. Aku ni nak pergi approach dia, takut lah nak cakap. Kan? No. This is a stranger. Riza cakap, kak macam mana nak dapat customer?
Aku rasa tak ada database. Actually, database tu adalah dah ada depan mata you. First, kawan, family, you punya rakan-rakan sekolah. Tapi kadang-kadang orang yang terdekat ni adalah orang yang suka reject you. It's okay. As long you dah try, dah approach. Okay? Tapi you lupa, stranger tu, sebab you hidup dengan community. Bila you keluar, you duduk kedai mamak lah, for example. You tengok seorang duduk kan, daripada duduk diam, you pergi. Assalamualaikum, kak boleh duduk? Kalau dia kata tak boleh, then dia janganlah duduk. Kan, dia kata boleh. Then you duduklah, kak. Free tak kak? Saya nak cerita sikit boleh? Ha. Buka, jangan takut, brave. Okay? What will make you successful? Mindset. Ini paling penting. Kalau you jumpa kat mana-mana luar, dia orang akan tanya, alah, tak maulah, kita dah kenalah dulu. So, this is the first challenge. You kena tukar orang punya mindset. Tengah ada orang yang suka makan gaji ni, alah, makan gaji je lah, kan? You kena buka mindset tu. Ya? Dengan ada testimonial yang korang dah buat sebelum ni, tunjuk. Tukar mindset dekat pakcik-pakcik. Pakcik-pakcik kan, macam, pakcik, alah, kenapa beg sekolah tak bertukar? Kenapa pakcik manalah mampu nak? Pakcik tahu tak kat luar tu banyak peluang? Ajar. Change dia mindset. Ya? Duduk. Macam pakcik yang Pak Ngai saya cerita tu. Dia, apa? Very good. Dia, apa? Aktif. Daripada duduk dekat kedai kopi, you know? I belajar daripada dia. Dia maknanya, dia aktif. Dia walaupun dia warga emas, dia tak... Dia aktif lah. Dia tukar mindset dengan dia punya kawan-kawan, ya, supaya be aktif. Positive thinking. Communication skills. Maknanya, setiap orang dia cakap lah, setiap orang ada masing-masing dia punya words yang power. Mungkin one bila cakap dua perkataan, orang dah close deal dah. Macam Liza, dia cakap panjang-panjang lebar. Tak close-close lagi. Ya? So, communication skill ni bukannya one time saja. Lagi banyak you belajar, lagi banyak you improve, ya? Yeah? Daily working habits. Ini paling penting ni. Kalau you buat hari ni, you semangat gila-gila. Hari ni aku nak keluar 10 dalam in one day. Customer. Okay, before you. Okay, lepas tu, bila dah jumpa 10 prospect tu, semua hentam you. Balik tu, keesokan, tak mau dah pergi. Okay? So, tak ada momentum. So memang tak boleh sukses lah. So daily working habits ni maknanya you, bila you buat selalu macam tu. Macam orang pergi gym, I pernah tanya orang, kau kenapa addicted dengan gym? Kita bila tak pergi sehari rasanya rasa macam tak sedap badan. Right? Dia dah habit. Macam akak pun drive, ikut jalan tu je. Padahal ada pun jalan, ada option jalan lagi. Tapi I dah jadi habit guna same route. Same thing juga. Bila you buat benda yang sama, you will be get the result lah. Okay? So, are you ready to start? You all dah start dah? Iriza, you ready tak untuk start 2018 ni? Ha, must be ready. Time, kita rugi masa. Orang lain semua laju je. Frankly, yang kita tengok kat training ni yang datang, dalam group tu ramai yang, apa orang kata, meroket eh? I pun baru belajar, okay. Meroket. Tapi, I boleh cakap, walaupun you all mungkin tak meroket macam sebagaimana dalam grup-grup lain, tapi I bagi big credit dekat you all sebab you all datang nak improve. Dekat sana, saya tak tahu macam mana strategi diorang. Okay, main roket je. Takut roket tu kena tembak pom jatuh. Kan? Ya? Yeah? So, maknanya meroket tu betul kena cara meroket. Ya? Yeah? Okay, so are you ready to start? Okay? So, must be ready. Okay, sebab sekarang dah 6 hari kan? Okay, take the risk and challenge yourself. Ini pertama sekali yang you kena start. Siapa orang baru tu? Dia, congratulations sebab you berani ambil risk. And you dah challenge yourself. You challenge yourself apa tau? Hari ni I dah register, I tak nak one register I je. I pun mesti mati-mati nak register bawa I juga. I punya partner. Kan, I tak nak lah jadi sleeping partner. I pun ada partner I juga. Macam Wan. So, I have to challenge myself. Dalam minggu ni, aku dah aktif dah ikan aku. Minggu ni, Wan, aku pun akan buktikan kepada kau. Aku akan close, mati-mati. Close 3 partner. Kau akan tengok. Macam tu, eh? So, no fear. No fear tu maksudnya jangan takut.
Jangan takut ya. Pergi je. Bolos saja dinding tu. Buat. Okay? Out your expectation. Okay, contohlah. Riza kata, aku dah close minggu ni 3. Konsisten je lah 3. Minggu depan. Out your expectation. Mungkin minggu depan aku nak letak 5. Ya? Yeah? Don't wait for perfect timing to achieve your goal. You just have to do it now. Okay, contohlah. Riza approach dekat Rita. Alah, tunggulah. Aku rasa time sekarang ni tak boleh lagi lah. Tunggulah. Okay? Tak ada time yang perfect. Kalau hari ni, hari ni lah. Ya? Itu semua daripada sini. Mindset, eh? Okay. Day to be different. Day to be bold. Day to be new. Make 2018 the best year dalam hidup you. Jadikan 2018 ni. Kalau boleh 2018 ni, I nak you all balik. Buat. Apa korang punya goals? Siapa ada hutang, aku nak settle hutang ni. Pap. Nombor dua apa? Aku nak beli kereta, nak beli rumah. Semua you have to jot down and list. Okay? So my commitment, who are you? We are the achiever. Okay? So dalam team saya tak tahu. Sebab team lain, aku tahu. Dia kadang-kadang dia cakap macam ni. Kita siapa champion? Dia ada macam pengakap lah pula. Ada hip hop ni macam tu. So each of you lah. I think dia orang ada dia punya track, dia orang punya dekod. Kreatif dia orang ya. Yeah? So tu. Okay. Thank you. See you at the top. Okay, nampak kalau tak